khususnya dalam bidang akademik sahaja. Daripada program yang kita telah buat iaitu mengenai pelajar dikehendaki untuk mengecat. Cat tu tak pernah ada kat sekolah, tapi diorang boleh buat dengan baik. Okay, coding pun selalunya kalau untuk program robotik, pelajar-pelajar hanya coding sahaja. Tapi pelajar ini didedahkan untuk buat bentuk-bentuk sekali. Jadi mereka sangat seronok dan dapat lebih dia punya itulah mungkin bakat yang ada pada mereka. Dapat tahu cara-cara nak membina sistem robot.